semua ni, saya suruh kawat guna kaki, bukan guna mulut. Faham tak? Banyaklah pengisian saya dapat mengaji Quran dari saya boleh orang kata mengaji sama-sama kawan-kawan, boleh sembahyang cukup semua waktu. Banyak benda saya belajar tentang ibadat, tentang akhirat, tentang ilmu akhirat. Banyak saya faham. Alhamdulillah saya masuk dalam itu. Saya bersyukur kepada Allah bagi hidayah dan petunjuk kepada saya. Bila saya masuk dalam, saya bersyukur kepada Allah memilih saya untuk masuk dalam jawab ini. Dia nak bagi hidayah kepada saya dengan cara macam ini. Saya bersyukur saya.